Assalamualaikum everyone. Okay, in this video we will continue with the topic solving quadratic equation in one variable. Okay, yesterday we have discussed we have two methods to solve the quadratic equation. The first one is using factoring or using factorization. Okay, and the second one is using quadratic formula. Okay, alright. So factoring, you have three cases that you need to consider. So either the first one, you have the common freestyle ataupun common factor. Okay, yang menggunakan highest common factor tadi. Okay, and then secondly, dalam bentuk a square minus b square, which is equals to a plus b, and a minus b. And another one, you can use calculator. That is in the form of ax squared plus bx plus c. You can use calculator. Okay, but actually for all these three, you can solve using calculator. You can also solve using calculator. Okay, so remember, to solve the quadratic equation in one variable, you must you must simplify your equation in the form of ax squared plus bx plus c equals to 0. So ini benda paling penting lah, mesti kena tukarkan dia dalam bentuk ax squared plus bx plus c equals to 0. Okay, so yesterday we have done the factoring. Okay, let's see example for factoring. Okay, for example, if you have let's say we want to solve for x. Okay, for equation, let's say for x squared minus x minus 6 equals to 0. Okay, so if you want to use calculator, so kalau guna calculator kita akan dapat firstly you will use mod, and then 1, okay, and then tekan ke kanan, degree dia 2 lah, kuasa 2. So A dia berapa? Dekat sini a dia 1, dekat sini B dia adalah negatif 1, dekat sini negatif 1, so ni 1, and dekat sini C dia adalah negative 6. Alright, so when you use calculator, your A is 1, your B is negative 1, and your C is negative 6. And you will get the answer is x equals to 1, x1 equals to 3, and then x2 dapat negative 2. So, make sure jangan terus tulis jawapan. So, kalau kita ada x squared minus x minus 6 equals to 0, kalau jawapan dia, katakan tadi, kalau jawapan dia x1 sama dengan 3, jadi kita akan ada kat sini x tolak 3 lah. Dia akan jadi macam tu. Kalau dia dapat tadi apa? X sama dengan 3, dan satu lagi x sama dengan apa tadi? X sama dengan negatif 2 kan? So dia akan dapat x tolak 3 dengan x tambah 2 equals to 0. Don't forget your equals to 0. And then kat sini kita akan dapat lah, kalau daripada sini kita akan dapat x minus 3 equals to 0, and that's why you will get your x equals to 3. Okay, and another one, awak akan dapat x plus 2 equals to 0 daripada sini kan, and then awak akan dapat x equals to negative 2. Okay, so this one is using factoring. The first one ni kita guna using factoring. Okay, so now we will see how we want to solve the quadratic equation using quadratic formula. This one, quadratic formula. So, apa formula dia? Formula dia saya dah bagi semalam. Formula dia adalah x equals to plus minus, okay, b, alright,
negative b plus minus square root b squared minus 4ac. Okay, and then divided by 2a. Okay, so this is the formula that you need to memorize. So it is called as the quadratic formula. Okay, so let's see if we want to solve the same question. Okay, we have x squared minus x minus 6 equals to 0. So we want to solve using quadratic formula. Okay, using quadratic formula. Okay, so to use the quadratic formula, you have to know what is your a, what is your b, and what is your c. So from here you have your a. So from here we have your a is 1, your b is negative 1, and your c is negative 6. So you just substitute in your formula. So your formula is x equals to negative b plus minus square root b squared minus 4ac divided by 2a. Okay, so now we can substitute the value. So we have here your b is negative 1. So your b is negative 1. Your b here is negative 1. Make sure please put bracket if you have negative. Okay, kalau ada negatif, sila tulis dalam bentuk bracket. Sebab nanti dia akan lain kalau kira dalam calculator. Okay, so selama ni memang saya bagi tahu kan. Kalau kira calculator negatif, mesti letak dalam kurungan. Okay, alright. So now let's continue. Your b is negative 1. And then kita ada apa? Your a is 1. So a dekat sini 1. And then satu lagi, your c is negative 6. You have a, another one here, a here. Okay, so kita boleh substitute je. So bila kita substitute, kita akan dapat negatif. So b awak adalah negative 1 kat situ. Okay, ataupun kalau saya guna warna lain lah. This one. So b dia adalah negative 1. Okay, and then plus minus square root of, so b squared dia apa? B squared dia adalah negative 1 and then squared. So negative 1 squared ni sama dengan negative 1 darab negative 1. So dia akan jadi positive 1. Okay, so kalau dalam calculator, make sure letak kurungan. Okay, kalau dalam calculator, okay, we will write negative 1 power of 2. Mesti dalam kurungan, okay? Sebab kalau tak dalam kurungan, nanti dia akan kira sebagai negatif 1 kuasa 2. Negatif tu dia tak kira sekali. Okay, so make sure masukkan dalam kurungan negatif 1 tu. And then minus 4, and then a awak apa tadi? A awak 1. Kita guna huruf purple lah katakan. A 1. Okay, and then c berapa? C adalah negative 6. Dalam kurungan And then divide by 2a. So a dia berapa? A dia adalah warna apa tadi? Warna purple. A dia 1 juga. Okay, so kita kira 1 per 1 lah. Kita kira 1 per 1. So dekat sini negatif darab negatif. Okay, saya buat warna merah Negatif darab negatif, kita dapat berapa? Dapat positif. So 1 tambah tolak. And then square root. Okay, dalam kurungan negatif 1 kuasa 2, kita dapat 1 tolak 4 darab 1 darab negatif 6. Dia jadi berapa? So positif 24. Divided by 2. Okay. Ataupun kalau bahagian ni nak kira terus pun boleh juga bahagian yang ni. Okay, kalau nak kira terus pun boleh. Okay, ini saya tunjuk ni kira satu-satu lah. Okay, jadi kita akan dapat 1 tambah tolak square root 25 divided by 2. Okay, so seterusnya, apa maksud tambah tolak kat sini ni? Tambah tolak kat sini ni maknanya dia ada dua jawapan. Okay, dia ada dua jawapan, iaitu yang pertama, okay, maknanya jawapan dia, awak akan dapat yang pertama, x sama dengan 1 tambah
square root 25 divided by 2, or satu lagi awak dapat x equals 1 minus square root 25 divided by 2. Okay, square root 25 ni kalau awak nak kira terus pun boleh je, tak ada masalah. Okay, so dekat sini kita akan dapat 1 tambah 5 lah. Kalau dekat awal-awal dekat sini awak nak terus tukar dia sebagai 5 pun boleh, tak ada masalah. Okay, so 1 tambah 5 bahagi 2 sama dengan apa? 5 tambah 1, 6 bahagi 2, 3. Okay, x sama dengan 3. Okay, and then satu lagi, x sama dengan 1 tolak 5 bahagi 2. So kita dapat apa? 1 tolak 5, negative 4. Negative 4 divided by 2 is negative 2. So you have to answer the first one, x equals to 3. Second one, x equals to negative 2. Sama tak jawapan dia dengan sebelah? Sama jawapan dia dengan sebelah ni. Sama kan? Okay. Alright. So bermakna kat sini, jawapan dia akan dapat sama, tapi bergantung kepada soalan. Okay. Sometimes question tu dia memang minta. Dia minta solve the following quadratic equations by using quadratic formula. So yang itu mesti kena guna formula. Tak boleh guna factorization ni. Ni tak boleh guna yang ni. Sebab kalau guna factoring, walaupun jawapan betul, awak akan dapat kosong markah. Okay, so baca soalan betul-betul lah. Okay, let's look at example. Okay, example. Tak semestinya jawapan dia akan dapat dalam bentuk ni dalam bentuk nombor bulat. Kalau formula, dia boleh je dapat dalam bentuk perpuluhan. Perpuluhan dia ikutlah perpuluhan banyak ke, perpuluhan sikit ke, bergantung kepada soalan. Okay, alright. Jom kita tengok contoh. Okay, let's look at the first example. Okay, now let's look at this example. So we have solved the following quadratic equation using quadratic formula. So dekat sini spesifik dia dah minta guna quadratic formula. So let's look at the first one. We have 4x squared minus 12x plus 9. So since awak nak guna quadratic formula, kena tahulah A dia apa, B dia apa, C dia apa. So dekat sini A dia adalah 4, B dia adalah negative 12, and then C dia adalah 9. Okay. So by using the formula, you need to memorize the formula. The formula is x equals to negative b plus minus, and then square root b squared minus 4ac divided by 2a. So we just substitute the value for each term. So kita ada kat sini negative, b dia adalah negative 12 plus minus the square root of, so b squared dia adalah negative 12 squared minus 4a. So a dia berapa? A dia adalah 4. Okay. And then c dia adalah 9. And then divided by 2a. 2 times 4. So we can simplify, and we have here 12 plus minus the square root of, so calculate, we have here is 12 squared is 144. Okay, reset balik. Okay, 144 minus 4 times 4 times 9. So 4 times 4 times 9. Okay. So kita dapat apa? Dalam dia kosong. So dia dapat kat sini kosong bila dah tekan calculator tadi. Okay, and then divided by so 4 times 2 is 8. Okay. So dekat sini bermakna awak dapat berapa? Awak dapat terus adalah 12. So square root 0 is 0 kan? So plus minus 0 dapat 12 je lah maknanya. So 12 per 8. Okay. So dalam kes ni awak akan dapat 12 divided by 8 is 1.5. Ataupun 12 divided by 8 is 3 over 2, which is equals to 1.5. So this is your final answer. Okay. Okay kelas, maknanya kalau kita tengok pada jawapan ni tadi, perasan tak? Kita hanya ada satu jawapan je kat sini. Okay, x sama dengan 1.5.
Ataupun kalau awak tulis X sama dengan 3/2 pun diterima. Okey, boleh je. Okey, ada satu je jawapan dekat sini. Maknanya kita boleh check guna calculator juga. Okey, so you can check using calculator. Check using calculator. Okey, so kalau kita check guna calculator, kita akan dapat so equation tolak kanan, and then kita ambil degree dia 2. A dia 4, B dia negatif 12, and then C dia 9. Okey, cuba tengok kat sini, dia akan dapat X1 sama dengan 1.5, X2 pun dapat 1.5. Maknanya dia dapat benda yang sama. Okey, so bila kita guna calculator, kita akan dapat X sama dengan X1 sama dengan 1.5, or X2 pun dapat 1.5. Okey, so bila jawapan dia yang sama, sebab tu kita just tuliskan satu je nilai X, iaitu X dia sama dengan 1.5. Sebabnya kedua-dua nilai dia sama. Okey? Alright. Tapi kalau awak pakai factorize, make sure factorize tu kena tunjuk dululah. Kena tunjuk dulu factorize tu ada 2. Then barulah bawah tu concludekan X tu sama dengan 1.5. Maknanya boleh tulis satu jawapan je. Okay, so sekarang jom kita tengok soalan yang kedua. Okay, let's say B we have negative 8y squared equals negative 4y minus 7. Okay, so firstly, kita akan jadikan dalam bentuk apa? Make sure write your quadratic equation in the form of ax squared plus bx plus c equals to 0. So, mesti kena tukar dalam bentuk ni. Okay, so bila kita tukar, katakan kita bawa kanan ni ke sebelah kiri. Okay, so we will have now your quadratic equation is negative 8y squared plus 4y plus 7 equals to 0. Okay, so let's say kalau kita nak hilangkan negatif ni. Okay, kalau kita nak hilangkan negatif ni. Okay, kalau kita nak hilangkan negatif ni, maknanya kita boleh darabkan semua dengan negatif 1 ataupun bahagikan semua dengan negatif 1. Okay. So, kalau kita bahagi semua dengan negatif 1, kita akan dapat dalam bentuk positif lah, iaitu 8y squared plus 4y, minus 4y minus 7 equals to 0. Okay, ataupun kita factorize negatif tu pun boleh. Kita nak hilangkan negatif tu. Sebab apa? Sebab kalau dalam expression wajib factorize. Okay, so saya ajar terus untuk kalau dalam expression ke awak dapat soalan macam ni, wajib factorize. So, factorize maknanya kita keluarkan negatif 1 ni kat luar. Okay, kita keluarkan negatif 1 dekat luar. Jadi, yang tinggal dia apa? Yang tinggal dia adalah 8y squared tolak 4y, okay, tolak 7 sama dengan 0. Sebab apa dia jadi tolak? Sebab dekat sini jadi negatif 8 bahagi negatif 8. Dekat sini jadi 4 bahagi, negatif 8 bahagi 1. Okay. Negatif 8 bahagi negatif 1, 4 bahagi negatif 1, 7 pun bahagi negatif 1. So, kita factorize negatif 1 kat luar lah. Okay. So, once bila kita dah factorize negatif 1 outside, so negatif 1 ni kena bawa ke sebelah kanan pula. So, kalau bawa ke sebelah kanan, dia jadi apa? Dia jadi bahagi. Okay. So, bila bawa dia ke sebelah kanan, dia jadi 0 divided by negatif 1. So, sekarang kita dapatlah dia dalam bentuk 8y square je lah. Positif je dia punya perkali y tu. So, minus 4y minus 7 equals to 0. Okay. So, soalan dia tadi dia nak suruh solve guna formula. So, kita masukkan dalam formula pula. So, formula dia A sama dengan berapa? 8. B sama dengan negatif 4. C sama dengan negatif 7.
Okay, so kalau masuk dalam formula, kita akan dapat Y. So, make sure gunakan variable yang ada dalam soalan awak. Kalau dia ada Y, Y lah. Okay, so Y sama dengan negative B plus minus square root B squared minus 4AC divided by 2A. Okay, so kita akan dapat negative 4, okay, plus minus square root negative 4 squared minus 4A. So A dia apa? A dia 8 and then C dia negative 7. Okay. Divided by 2 times A dia 8. Okay. So, negatif darab negatif 4 dapat positif. 4 plus minus and then square root. So, boleh tekan kalkulator lah. Mana-mana yang tak payah tekan kalkulator tu tak payahlah. Contohnya, negatif 4 kuasa 2. 4 kuasa 2 adalah 16. So, kalau dia negatif, dia positif lah. Ni kalau dah boleh kira terus, tak payahlah guna kalkulator. Okay. So, kita ada 16. Tolak, ni yang dalam kalkulator kan. Tolak 4 darab 8. So, 4 darab 8 darab negatif 7. Mana negatif dia? Negatif 7. Okay, so equals 240. Square root of 240. Divided by, so 8 darab 2, 16. Okay, so dekat sini kita ada 2 lah. 2 jawapan. Okay, so kita ada 2 jawapan. Satu jawapan Y is 4 plus square root 240 divided by 16. Or yang satu lagi kita ada Y equals to 4 minus square root 240 divided by 16. Okay, so just calculate using calculator. So 4 plus ataupun kita dapatkan square root 240 dulu. Square root 240 dalam perpuluhan. Okay, ni square root 240. So, tambah je 4 tambah dengan answer. So, 4 plus answer. Okay, dah dapat. And then divide by 16. Bahagi 16. So, the answer is the first one, 1.2182. 1.2182. Biasanya kita ambil 4 titik perpuluhan lah. Okay. Dia lagi accurate. Okay. And then yang kedua pula, kita kira yang untuk yang kedua pula. So, kita kira dulu square root 240. Okay. Square root 240. We'll get this one. So, 4 tolak square root 240. So, 4 tolak answer lah. Yang kita dah kira tadi kan. Divided by 16. So, the answer is negative 0.7182. Negative 0.7182. So, this is your final answer. Okay. So, don't forget, please check using calculator. So, check using calculator. Mod, and then 1, EQN 1, and then tolak ke kanan, degree 2. So, A 8, B negatif 4, and then C adalah negatif 7. So, dapat yang pertama 1.2182, dan yang kedua kita dapat jawapan dia negatif 0.7182. Okay, so walaupun boleh guna calculator, make sure kena tunjuk formula kalau dia minta quadratic formula. Okay, that's all for this video, and next please try another question and I will give you exercise in Telegram. Okay, alright, thank you everyone.